Assalamualaikum. Selamat pagi. Apa khabar? Ada dekat mana hari ni? Hari Sabtu ni kat rumah kot dah. Tak pergi kerja ke apa? Okey, hari ni saya ada di Bukit Damansara. Hari ni hari Sabtu, hantar anak dia ada kelas tambahan dekat sekolah agama dia di Bukit Damansara. Okey, lepas tu nak tunjuk lah ni ada di Masjid Damansara. Nak pi ke Pasar Tani sekejap. Pasar Tani depan sekolah agama Bukit Damansara. Okey, kita tengok apa ada dekat Pasar Tani. Alright. Tengok video ah. Jangan lupa subscribe, like dan share. Kalau video ni bagi manfaat untuk apa? Untuk saya buat video ni lagi. Alright, kita tengok okay, daripada mas ni. Okey. Okey, ini daripada Masjid Saidina Umar Al-Khattab nak pi ke tapak Pasar Tani lah. Pasar Tani dah buka atau tutup ke apa ni? Dan dah. Okey, jom. Okay, jom kita pi jalan. Ah, tu masjid. Orang panggil apa? Menara masjid. Jadi bila lepas azan, speaker kat situ. Okey, kita pergi tapak. Ni sekolah agama. Kita tengok apa ada kat. Cuba ai. Jalan sempit ni. Bawa kita laju-laju ke jalan ni. Wah. Orang dah balik tu tak berapa banyak. Keras hati. Asyik lemak. Asyik labu. DAP. Download. Di jalan biar aku layak. Ikan bilik. Ada orang jual ikan bilik kat ni. Tanam buah. Jalan sikit. Area ni barang basah. Ikan bilik, buah ikan masin, sotong kering, ikan gelamor, gelamor masam ni, ikan sepat, ikan sepat kering, ikan bilik. Ma? Eh, rakam video sikit lah. Abang ni dia jual bawang-bawang, bawang.
Okey, tapi kedai sebelah. Kedai depan dia jual pisang. Asasnya kalau ni banyak sayur. Sayur Allah. Kayu ini gerai jual ikan. Okay, dah tunjuk sebuah sikit pasal pasal tani Bukit Damansara. Kalau ni pukul 9.45 ada lagi pasal tani ni. Okay, nampak tak ada orang tadi. Bukit ada orang main-main tadi tu. Sate pun terjual tadi. Macam video awal. Okay, sekian daripada saya dari pasal tani Bukit Damansara. Kita jumpa lagi dalam video lain. Jangan lupa subscribe, like dan share dalam video ni. Okay, kita jumpa ke masjid saya malam tetap. Kita jumpa dalam video akan datang. Alhamdulillah. Stay humble. Bye. Hai, assalamualaikum. Okey, dalam video lepas kita buat pergi pasar tani. Okey, dalam video kali ini selepas pasar tani Bukit Damansara, kita nak pergi ke masjid lah. Sebenarnya hari ni hantar anak ke kelas tambahan di sekolah agama belakang ni, sekolah agama Bukit Damansara. Jadi saya nak stay kat masjid tu ya, buat kerja sikit. Kita tunjuk apa nama lokasi, macam mana suasana masjid dekat sini. Alright. Okay.